terima. Strike guys, strike off camera. Oh, MJ what? MJ. Lepia merah. Strike off camera, MJ. Oh, MJ pertama. Singet, Wat. Sungai Suai, MJ, Sungai Suai. Mantap. 1, 2, 3. Tidak kumpau. Okey. Ni. Hei, baru kau tadi. Umpan, guys. Mantap. Dia merah. Padu. Rokok kilo. Agak. Sungai kilo tu. Ini kerip tadi, Wat. Nah, Bu. Ini penyambung, ah. Kamu, Wat. Ciao. Depan, Gek. Anak ya. MJ. Padulah MJ. MJ guys. Talipia. Mantap. Cerak yang kedua guys. Strike yang kedua. Dah. Ini gambar ada dalam boxnya. Duh, strike banget. Ini ke perahu. Sama tuh. Borak tuh. Strike. Kai. Belukang. River. Patut. Tidak. Kai. Belukang. Belukang besar. Si kai makai tuh. Saya tuh, Wat. Nah, ini gunting yang tadi. Satu, nah, ini kan iki umpan tadi. Stop. Okay. Belukang, guys. Dekat. Tahan. Strike guys. Strike off mirror. MJ lagi. Talipia. Strike yang ketiga. baru tu. Mantap. Duh. Sayang ni tu.
mantap. Padu, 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 padu. Ya Allah, bagi yang pelat. Boleh balik, om balik. Tidak kumpau, mantap. They say life will bring discomfort, and I discovered we all just suffer. 'Cause no one feels that bad, and it comes from one another. We hurt each other just like a lover, and don't think twice about that. And I feel like something's bad, but hell, I'm used to that. I always